Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dapat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Okey, pada beberapa minggu lepas saya telah maklumkan anda semua melalui satu video tentang keadaan saya sebagai seorang pesakit COVID kategori 4. Dan alhamdulillah ramai yang telah memberi nasihat, kata-kata semangat dan doa buat saya sekeluarga dan saya amat berterima kasihlah pada anda semua. Hanya Allah sajalah yang dapat membalas jasa anda semua. Okey, jadi dalam video kali ini, saya ingin kongsi dengan anda senarai beberapa benda yang terdiri daripada alatan, barang-barang, ubat dan suplemen yang saya gunakan sejak dari hari pertama saya dijakati COVID sampai lah sekarang. Ha, nah, jadi saya harap dengan perkongsian ini, anda bolehlah mencari dan membeli barang-barang tersebut untuk diletakkan dekat rumah sebagai persediaan. Ataupun untuk digunakan oleh anda atau ahli keluarga anda yang sedang dalam proses untuk sembuh dari COVID-19 ni. Okey, sambil tu saya ingin ambil kesempatan ni untuk tunjukkan kepada anda keadaan saya setelah hampir 3 minggu keluar dari hospital. Okey, kalau anda tengok dalam video yang saya buat selepas beberapa hari keluar daripada hospital tu, anda boleh tengok saya tak dapat nak bercakap dengan lancar, cakap pun dalam keadaan mengah dan terpaksa menggunakan bantuan oksigen lah bila nak bercakap lama kan. Okey, tapi Alhamdulillah setelah 2 minggu lebih, keadaan saya ni bertambah baik. Okey, sebenarnya sangat baik lah kalau nak dibandingkan daripada hari pertama saya keluar hospital tu. Okey, untuk pengetahuan anda semua, masa saya mula-mula masuk hospital tu, isteri saya memang ingat saya memang dah tak boleh diselamatkan kerana nampak teruk sangat. Okey, tapi Alhamdulillah kuasa Allah tu dia luas. Okey, jadi oleh itu saya minta lah anda semua, janganlah sesekali putus asa. Sama ada anda pesakit COVID yang sedang bertarung sekarang ni, atau anda ada ahli keluarga yang sedang dirawat, jangan putus asa. Okey, memanglah ajal dan maut tu orang kata di tangan Tuhan. Tapi kita sebagai manusia ni janganlah sesekali putus asa ya. Okey, sambil tu pun saya nak kongsi juga dengan anda keadaan anak saya. Sebab saya tengok ada ramai orang komen yang tanya macam mana keadaan anak saya kan. Okey. So alhamdulillah anak saya ni walaupun dia positif COVID-19 sama waktu dengan saya tapi dia tu tidak bergejala. Okey, anak saya yang kata 2 tahun tu dia dalam kategori 1. Maksudnya tidak menunjukkan sebarang apa simptom dan sebagainya. Okey, jadi saya sangat bersyukurlah sebab dia tak demam, tak ada simptom semua. Alhamdulillah. Okey, jadi dalam keluarga saya yang paling teruk kena kesan COVID ini adalah saya sendiri. Ha, lepas itu isteri saya dan yang paling tidak menunjukkan kesan adalah anak saya. Okey, tapi dalam masa yang sama ni, saya nak ambil kesempatan ni untuk nasihatkan anda semua untuk berhati-hati. Okey, saya ambil keadaan anak, anak saya tu sebagai contoh ya. Okey, walaupun dia positif COVID, tapi dia tak menunjukkan sebarang simptom sampai sekarang. Ha, jadi sebab itulah kita semua ni kena sentiasa berjaga-jaga. Bila anda nak berjumpa dengan orang, kalau anda nampak dia sihat, tak semestinya dia tak ada COVID. Okey. Apa yang lebih teruk ni, orang yang sihat ni mungkin dia tak tahu pun dia dijangkiti COVID. Ha, tapi anda pula mungkin boleh dapat COVID daripada mereka ni. Okay, dan kesan COVID ni kita tak tahu. Ada yang dapat COVID ni dia tak ada kesan macam anak saya. Dan ada yang teruk lebih kurang macam saya. Dan ada juga yang meninggal. Ha, jadi sebab itulah sentiasa kena berhati-hati. Terutamanya bila anda nak berjumpa dengan orang atau pergi ke tempat yang ramai orang. Okay. Dalam video saya sebelum ni, saya ada menerangkan kepada anda secara mudahlah bagaimana virus COVID tu boleh mempengaruhi paru-paru anda dan sekaligus mempengaruhi kandungan oksigen dalam badan anda. Okey, jadi sebab itulah adalah penting bagi pesakit COVID ni untuk sentiasa monitor kandungan oksigen dalam badan dia. So, alat yang anda boleh gunakan untuk nak check blood oxygen level ni adalah oximeter. Okay, so benda ni ni dia sangat murah dan boleh didapati dekat farmasi ataupun kedai yang jual barangan healthcare lah. Ataupun anda boleh juga beli dekat Shopee dan Lazada. Harga dia saya tengok di antara berbelah-belah ringgit sampai puluh-puluh ringgit. So, kalau saya ambil secara average, mungkin dalam tiga puluh ringgit macam tu lah seunit. Si okay, so ada yang mahal lagi tapi pada saya yang murah pun sudah memadai. Jadi, anda patut beli alat ni dan simpan dekat rumah. Okay, so ini adalah oximeter yang kawan saya bagi dekat saya masa saya mula-mula sakit COVID hari tu. Ha, so benda ni ni dia kecil saja dan cara penggunaan dia pun sangatlah mudah. Okay, so apa yang anda perlu buat adalah anda kepit alat ni pada mana-mana jari anda. Lepas tu anda tekan butang yang ada dekat situ dan biarkan dia buat bacaan. Biasanya oksimeter ni akan berikan anda dua bacaan. Okay, satu adalah peratusan saturasi oksigen darah ataupun SPO2 dan satu lagi adalah kadar nadi ataupun pulse rate anda dalam nilai BPM ataupun beats per minute lah. Okay, saya tunjuk dekat anda sekarang satu contoh. Okay, saya buat testing oksimeter ni pada diri saya. Jadi kalau anda boleh tengok dekat sini, saya punya bacaan SPO2 tu adalah sekarang 94% dan saya punya kadar nadi tu pula adalah 112 ataupun 113 tu lah. Okay, so belah kiri tu adalah nilai SpO2 saya, belah kanan tu adalah kadar nadi saya lah. Okay, so secara umum je lah, anda kena pastikan nilai SpO2 anda berada pada atas 95% dan kadar nadi anda berada di antara 50 hingga 100 BPM dalam keadaan rehat. Nah, jadi kalau anda tengok tadi, saya punya SPO2 tu 94%. Rendah sikit lah. Okay. Jadi kalau nadi anda pula, kalau dia ada dekat bawah 50 bpm, itu dianggap rendah. So dalam bahasa medical tu, dia dipanggil bradycardia. Dan kalau nadi anda tu lebih 100 bpm pula, dia dianggap tinggi lah. Jadi dalam bahasa medical tu, dia panggil tachycardia. Jadi kalau anda tengok, saya tadi tachy sikit lah, 100 lebih kan. Okay, so bagi pesakit covid lah kan, adalah penting untuk anda sentiasa monitor SpO2 anda. Okay, jadi kalau anda nampak bacaan SPO2 anda tu kan, dia semakin menurun, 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 menurun maka anda patut pergi ke hospital secepat mungkin. Alat kedua yang patut juga anda ada adalah alat untuk nak cek tekanan darah. Okey, so benda ni ni pun anda boleh cari dekat farmasi ataupun kedai-kedai yang menjual barangan healthcare dan malah kalau anda tengok dekat Shopee dan Lazada pun ada juga dan harga dia pun agak murah lah. Ada yang puluh-puluh ringgit tapi ada juga yang mahal sampai beratus-ratus. So saya tengok malah ada juga version yang smart yang anda boleh gunakan sekali dengan smartphone anda. Okey, tapi pada saya lah kan yang murah pun dah okey lah untuk kita nak simpan dekat rumah. Okay, so menggunakan alat ni, anda boleh monitor tekanan darah anda. Okay, walaupun benda ni dia tak berkaitan secara langsung dengan wabak COVID-19 ni, tapi ia berguna untuk nak tunjukkan tekanan darah anda tu. Okay, malah saya beritahu dekat anda bila saya dekat hospital kan, nurse sentiasa cek saya punya tekanan darah dan juga bacaan SpO2 saya tu. Ha, jadi macam saya cakap sebelum ni, sekiranya kalau anda tengok lah contohnya tekanan darah anda tu berada pada tahap yang tak normal, maka teruslah pergi buat pemeriksaan. Anda biasanya boleh jumpa dua jenis lah alat untuk nak cek tekanan darah ni. Okay, so jenis yang pertama tu adalah yang, yang kita pakai dekat lengan. So, itu adalah yang kita selalu jumpa lah. Tapi, dia ada juga version yang anda boleh pakai dekat pergelangan tangan tu. Dia lebih kurang macam jam tu lah. Okay, so cara nak gunakan dia pun mudah saja. Okay, contohnya saya ambil yang pakai dekat lengan ni. Okay, so anda pakaikan kaf ni dekat anda punya lengan dan pastikan jarak benda yang kaf ni dalam satu jari lebih tinggi sikit daripada tempat kita bengkok lengan ni. Ha, okay. So kemudian ada rap ikat benda ni elok-elok ataupun strap elok-elok. Jangan terlalu ketat dan jangan bagi dia longgar. Okey, So benda tu dah okay. Anda tekanlah butang dekat atas mesin tu untuk bagi dia mulakan bacaan. Okey, So alat ni biasanya dia akan berikan anda tiga jenis bacaan. Yang pertama tu adalah bacaan sistolik ataupun bacaan atas apa ni. Okey, Yang kedua pula adalah bacaan diastolik ataupun bacaan bawah dan lower. Dan yang seterusnya adalah dia beritahu kadar nadi anda ataupun pulse rate anda. Okey, so lepas anda buat bacaan tu, anda boleh tengok keadaan tekanan darah anda sama ada normal ataupun tidak lah. Sebab biasanya alat-alat ni dia akan ada indikator dekat tempat bacaan tu. Okey, sambil-sambil tu saya kongsilah sedikit tip untuk cara nak bagi dapat bacaan tekanan darah yang lebih tepat. Okey, first sekali, anda jangan minum benda yang berkafein, contohnya macam kopi ke apa ke, setengah jam sebelum ambil bacaan. Dan bagi yang non-muslim, anda jangan minum alkohol lah setengah jam sebelum ambil bacaan tu. Okey, seterusnya, anda jangan buat exercise ataupun kerja-kerja yang berat sama juga setengah jam sebelum ambil bacaan sebab takut nanti dia akan mempengaruhi bacaan anda. Okey. Kemudian, masa anda nak ambil bacaan tu, kalau boleh jangan bergerak. Sepanjang anda duduk ambil bacaan tu, anda duduk dengan keadaan relax dan statik. Sampai habis. Ha, tu paling elok. Okay. Dan yang last sekali, kalau boleh anda jangan pakai benda ni yang blood pressure cuff ni dekat atas baju. Ha, contohnya, kalau anda pakai baju lengan panjang, try lah sing -sing sampai atas lengan tu. Ha, jangan pakai dekat atas baju lengan panjang tu. Alright? Selain dari menggunakan oximeter, sekarang ni ada banyak smartwatch yang dah boleh cek SpO2, kadar nadi dan macam-macam lagi lah. Ha, dan antara smartwatch yang paling saya suka tu adalah Apple Watch 6 tu, version 6 tu lah. Ha, memang saya tak nafikan, tak ramai yang ada Apple Watch 6 ni. Dan harga Apple Watch 6 tu pun agak mahal. Okay, tapi Apple Watch 6 ni dia boleh buat beberapa benda yang sangat berguna. Terutamanya waktu pandemik COVID ni. Ha, antara keupayaan healthcare yang boleh dilakukan oleh Apple Watch 6 ni, dia boleh ambil bacaan blood oxygen level anda tu lah, yang, yang SPO2 tu. Ha, lepas tu, dia boleh kira kadar nadi anda. Dan yang paling sempoi sekali, dia boleh ambil bacaan ECG. Ha, dan apa yang bagusnya adalah, dia boleh beritahu dekat anda kalau bacaan ECG anda normal ataupun tidak. Okey, cumanya dia tak boleh nak bagi tahu anda tanda-tanda kalau ada serangan jantung lah. Dia cuma boleh ambil bacaan ECG saja. Selain dari Apple Watch, ada banyak lagi smartwatch lain yang boleh ambil bacaan SPO2 ni. Contohnya daripada Xiaomi, Huawei, Honor, Amazfit dan even Oppo pun ada juga. Okey, tapi sambil-sambil itu saya cerita dekat anda, keupayaan smartwatch untuk baca nilai SPO2 ni dia berbeza-beza sikit lah. Okey, ada setengah smartwatch, bacaan SPO2 tu hanya boleh dibuat secara on demand. Maksudnya anda kena buka app dalam anda punya smartwatch dan suruh dia kira anda punya SPO2. Lepas dia dah kira, dia tunjuk nilai dekat anda. Okey, itu yang satu. Tapi ada juga sesetengah smartwatch ni yang dia boleh ambil bacaan secara automatik. Ha, dan bila dia ambil bacaan tu, dia simpan log. Okay, so bagusnya log ni, anda boleh tengok bacaan SPO2 anda dalam bentuk graf untuk beberapa hari contohnya. Okay, so jadi dekat sini, saya kongsilah sikit beberapa smartwatch yang saya cari di bawah harga RM200 lah. So saya rasa ni lebih mampu milik. Ha, dan di mana smartwatch ni, dia ada keupayaan untuk baca SPO2 dan benda-benda lain dah. Contohnya kadang-kadang nadi -kadang dan apa-apa lagi lah. Okay. So yang pertama ni dia adalah Honor Band 5. Okay. So saya tengok benda ni harga dalam RM100. Okay. Yang kedua pula adalah Amazfit Band 5. Ha, tu harga dalam RM150 macam itulah. Okay, so even Oppo pun dia ada Oppo Band ni, ha, harga dia dalam RM130. Ha, so Oppo Band ni dia boleh ambil lock. Kalau tadi yang Honor Band 5 dengan MSV itu dia tak boleh ambil lock. Dia jenis yang jenis on demand. Alright, so kemudian kita ada Mi Band 6. Ha, Mi Band 6 ni harga dalam RM150. Nah, ha, ni pun boleh ambil lock. Ha, lepas tu kita ada Huawei Band 6 harga dalam RM165. So inilah adalah beberapa orang kata per smartwatch yang anda boleh belilah yang ada keupayaan untuk ambil nilai bacaan SPO2 tu. Okey, jadi sekarang ni pun saya pakai Mi Band 6 ni untuk log bacaan SPO2 saya dan saya beberapa bacaan lain lagi lah. Contohnya nadi, ada degupan jantung dan macam-macam. Ha, jadi saya boleh cek semua bacaan tu dalam telefon saya. Okey, saya kongsi sikit pengalaman saya masa mula-mula kena COVID tu. Okey, waktu tu kan saya demam teruk, batuk dan sakit tekak semua kan. Jadi, masa tu dekat rumah tak ada sangat benda-benda macam Panadol, ubat sakit tekak dan batuk tu. Ha, jadi, disebabkan itulah dekat sini saya nak nasihatkan anda untuk prepare siap-siap benda seperti Panadol Actifaz, ubat batuk, ubat sakit tekak semua kan dan benda-benda lain lah. Prepare siap-siap dekat rumah ha, dan pastikan kuantiti itu memadai. Sebab kalau anda tengah duk demam covid ataupun kena quarantine dekat rumah, anda tak boleh nak pergi beli. Okey, kalau ada orang yang boleh tolong belikan tak apalah. Even kalau memanglah sekarang ni anda boleh order online semua kan. Tapi contohlah kalau anda tengah duk teruk demam, benda tu susah. So lebih baiklah anda prepare siap-siap dekat rumah. Memandangkan sekarang ni pun kita duduk dalam musim covid lagi kan. Okey, so itu kalau kita cakap pasal ubat tu lah. Okay, so sekarang saya share sikit pasal supplement dan benda-benda lain. Okay, so masa saya kena COVID tu, ramai orang nasihatkan saya untuk minum air lemon. Okay, jadi air lemon ni dia bagus untuk dapatkan vitamin C. Okay, jadi antara supplement yang bagus untuk anda simpan ke rumah adalah vitamin C. Dia ada macam-macam jenis lah. Ada yang jenis makan, ada yang jenis minum. Terpulanglah dekat mana yang anda suka. Selain tu, ramai juga yang nasihatkan saya untuk ambil habatus saudah dan madu asli. Okey, so masa kawan saya tu dia dapat tahu saya kena COVID, dia hadiahkan dekat saya pi habatus saudah ni, lah. so saya dapat dua botol kan. Okey, so saya ambil benda ni dua biji dua kali sehari. Satu sebelum breakfast dan satu lagi sebelum tidur. Ha, lepas tu, isteri saya pula dia berikan dekat saya spray mulut habatus saudah ni. Ha, so spray ni saya spray dalam mulut tiga kali gitulah. Ha, so, dia ada version yang peel kalau anda nak peel. Even ada version yang spray kalau anda nak spray macam ni. Okey, Dan untuk yang madu tu pula, saya ada madu asli dekat rumah. So, masa awal-awal keluar hospital hari tu, isteri saya buat air madu suam tu lah untuk saya minum. Dan sekarang ni, bila saya dah tak minum dah air madu suam, saya just ambil teruslah satu sudu madu asli tu setiap hari. Nah ha, sambil tu, bos isteri saya, dia ada juga berikan kepada saya antiviral mouth gargle ni. Ha, so benda ni ni dia sesuai untuk membersihkan mulut bagi pesakit COVID. Ha so cara nak pakai dia mudah aja. Lepas contohnya katakanlah anda lepas gosok gigi kan, anda tuang lebih kurang dalam satu penutup ni dan kemudian anda gargle dalam mulut tu dalam 30 saat. Lepas tu anda luar. Okey, tapi pastikan anda jangan campur benda tu dengan air. Biar dia pure macam tu saja. Okay, so tujuan kita buat macam ni adalah untuk nak bersihkan mulut dari kuman dan virus. Dan bagusnya benda ni dia spesifik untuk virus covid ni juga. Ha. So saya akan kumur dengan gargle ni beberapa kali sehari. Tapi masa saya ada tengah buat video ni, produk ni dia masih belum keluar di pasaran. Tapi insyaAllah akan keluar tak lama lagi lah. Kalau anda sedang dalam proses nak pulih dari COVID-19 ni, maka saya galakkan juga anda untuk buat eksersis pernafasan menggunakan alat spirometer untuk bantu pulihkan dan kuatkan paru-paru anda. Ha, spirometer ni dia adalah alat untuk nak ukur jumlah isi padu udara yang masuk dan keluar dalam paru-paru. Ha, dan ia juga digunakan sebagai alat rehabilitation untuk nak buat eksersis pernafasan. Okey, spirometer ni anda boleh beli dekat farmasi ataupun kedai yang jual barangan healthcare lah dan sama juga anda boleh cari dekat Shopee dan Lazada. Harga dia lebih kurang di antara 20 hingga 50 macam tu. Okey, cara nak gunakan dia mudah aja. Anda kena sedut ataupun hembus udara melalui corong ni ha, dan bola-bola ni akan tunjukkan jumlah udara yang anda sedut dan hembus tu. Ha, jadi, bila kita gunakan alat ni sebagai alat rehabilitation, maka kita akan seduk udara dan train balik badan kita tu untuk seduk udara dalam kuantiti yang lebih tinggi. Sambil-sambil ha, tu, kalau anda ada ahli keluarga yang sedang duk pulih daripada COVID-19 ni, maka saya cadangkan anda belikan benda ni dan suruh mereka buat eksersis penafasan ni. Okay, saya ambil diri saya sebagai contoh. Saya buat exercise ni setiap hari dan kalau anda tengok sekarang ni saya boleh bercakap agak lancar kalau nak dibandingkan masa saya mula-mula keluar hospital tu. Ha, so saya buat benda ni lebih kurang dekat seminggu dan kalau anda tengok balik compare sekarang dengan video saya sebelum ni sekarang ni saya dah okay lebih banyak lah berbanding pada awal-awal dulu. Selain tu, saya juga ada gunakan benda ni. Okey, nama dia adalah steam inhaler. Okey, steam inhaler ni dia sangat berguna untuk nak tolong legakan kalau anda rasa sesak nafas sakit selepas tu lah. Okey, so cara nak guna dia senang je. Anda isi bahagian bawah ni dengan air panas, lepas tu anda boleh titiskan beberapa titik minyak angin ke ataupun letak yang dia panggil mentol kristal ni ke dalam air panas tu. Ha, lepas tu anda sedut wap yang keluar kot corong tu yang macam mas ni lah. Ha, so saya guna benda ni kalau saya kadang-kadang rasa sesak nafas ke susah nak nafas sikit ha, Saya pakai lah benda ni So lepas dah sedut wap tu beberapa lama Nanti kita akan rasa lega sikit lah ha, So steam inhaler ni anda boleh beli lah dekat Shopee dengan Lazada Harga dia lebih kurang dapat dalam berapa belah ringgit macam tu Sama juga macam mentol kristal yang anda nak letak dalam tu Pun ada jual dekat Shopee dengan Lazada Harga pun belah belah ringgit macam tu Benda ni berguna untuk anda simpan dekat rumah dalam video lepas, saya ada tunjukkan tangki oksigen yang isteri saya belikan untuk saya guna di rumah. Ha dan pada waktu tu ada ramai orang yang tanya saya mana nak beli tangki oksigen tu. Okey, kalau anda tak tergesa-gesa untuk nak dapatkan tangki oksigen, maka anda boleh cari di Facebook Marketplace ataupun dekat Carousell sebab dalam tu ada beberapa orang yang menjual medical oksigen yang anda boleh simpan dekat rumah ni. Okey. Tapi kalau anda perlukan tangki oksigen dengan orang kata pekadar yang segera, maka anda bolehlah cuba beli daripada satu syarikat yang nama dia Dom Oksigen. Saya tak tahulah, sorry, sebut betul ke tidak kan. Okay, so isteri saya beli daripada mereka ni. Anda boleh pergi dekat website mereka di www.domoxygen.com dan dekat situ anda boleh dapatkan nombor telefon mereka. Anda boleh call terus mereka dan tanya tangki oksigen mana yang bersesuaian untuk anda. Ha, mereka ni pun boleh tolong hantar benda tu dekat rumah anda dan anda ada option untuk beli ataupun nak sewa tangki oksigen daripada dom oksigen ni. Saya kongsi sikit tentang tangki oksigen ni. Ada beberapa perkara yang anda kena tahu sebelum anda beli tangki oksigen. Okay, yang pertama, anda kena tahu kadar oksigen yang anda nak gunakan. Yang kedua pula, anda kena pilih isi padu tangki oksigen yang bersesuaian dengan kadar penggunaan anda. Dan yang ketiga, anda kena tahu material tangki oksigen tu. Okey, untuk kadar dan jenis oksigen delivery system tu, benda tu akan diberitahu oleh doktor kepada anda. Okey, contohnya, kalau doktor cakap anda perlukan terapi oksigen yang rendah, maka anda akan pakai benda ni. Ha, ini ni dia panggil nasal prom dan kadar aliran oksigen dia adalah antara 1 hingga 4 liter per minit. Ha ini adalah yang paling rendah lah. Okay, kalau doktor anda cakap anda perlukan terapi oksigen yang pertengahan ataupun yang middle tu, maka anda akan pakai benda ni. Ha benda ni ni dipanggil simple face mask. Ha di mana kadar aliran oksigen dia adalah antara 5 hingga 10 liter per minit. Ha kalau anda pakai yang paling tinggi sekali, maka anda akan gunakan benda ni. Ha benda ni ni dipanggil high flow mask yang high flow mask ni kadar aliran oksigen dia adalah antara 10 hingga 15 liter per minit. Okey, tapi saya just kongsi sikit. Biasanya kalau anda dah discharge dari hospital sebab COVID kan, maka anda mungkin hanya kena pakai yang nasal prom ni sahaja. Sebab kalau anda masih perlukan oksigen yang banyak, mereka tak akan bagi anda balik ke rumah. Jadi penggunaan kadar aliran oksigen tu akan membolehkan anda untuk mengira saiz tangki oksigen yang anda perlukan. Okey, contohnya sebuah tangki oksigen yang bersaiz 10 liter boleh mengeluarkan 1400 liter medical grade oksigen. Okey, jadi kalau anda menggunakan nasal prom ni pada kadar contohnya 3 liter per minit, maka sekiranya benda ni dipakai berterusan, maka satu tangki 10 liter tu boleh tahan dalam 7 jam sebelum habis. Ha, tu contoh dia. Okey, macam okey, saya ambil contoh yang saya pakai ni kan. Isteri saya ni dia beli kat saya tangki yang saiz dia 47 liter. Ha, di mana satu tangki tu boleh mengeluarkan 8400 liter medical grade oksigen. Okey, maka kalau saya pakai Nezoprom ni berterusan, maka dia boleh tahan lebih kurang dalam 46 jam macam tu lebih kurang dalam 2 hari lah ha, tapi saya kongsi sikit saya tak gunakan oksigen ni secara berterusan saya pakai bila betul-betul perlu saja. jadi dalam seminggu macam tu saya pakai dalam 1 per 3 sahaja daripada jumlah tangki oksigen tu jadi sekiranya keadaan anda tak teruk maka tangki oksigen yang 10 liter tu sudah memadai untuk bahagian yang seterusnya, anda kena tahu nak pilih material tangki oksigen yang bersesuaian. Okey, tangki oksigen ni biasanya dibuat daripada dua jenis material. Ada yang dibuat menggunakan besi ataupun steel, ada yang dibuat menggunakan aluminium. Okey, yang besi tu dia berat tapi dia murah, yang aluminium tu dia ringan tapi dia mahal. Okey, so kalau anda nak kena sentiasa ubah kedudukan tangki oksigen tu, contohnya kalau anda nak pergi ke tandas ataupun nak mandi kena pakai oksigen, maka tangki oksigen yang ringan tu adalah lebih mudah untuk nak digunakan. Okey, so kebanyakan tangki oksigen ni dia memang datang sekali dengan troli dia tu, jadi anda boleh tolak sana sini. Tapi tangki oksigen yang besi tu kan dia memang berat lah. Jadi anda kena hati-hati sikit takut jatuh. Okay, so sambil-sambil tu bila kita duk cakap pasal tangki oksigen ni, saya nak bagi satu warning dekat sini ataupun peringatan lah. Anda kena sentiasa berhati-hati bila nak simpan tangki oksigen ni dekat rumah. Jangan sesekali letak benda tu dekat dengan api ataupun dekat dengan benda yang boleh terbakar. Ha, sebab takut nanti kalau ada duduk pakai oksigen, dia boleh meletup kalau ada dekat dengan api. Ha, dan sambil-sambil itu, -sambil saya bagi warning juga. Jangan pergi isap rokok masa tengah duk pakai oksigen tu. Sebab dah ada kes, orang tu dia nak isap rokok, dia pergi bakar lighter depan muka dia masa dia tengah pakai nasal prom tu, terbakar dalam muka tu. Ha, jadi kena hati-hati bila nak pakai oksigen dekat rumah. Sekiranya anda tak nak gunakan tangki oksigen, maka alternatifnya adalah anda boleh menggunakan oksigen concentrator. Okey, oksigen concentrator ni dia adalah alat yang akan sedut udara dan asingkan oksigen. Okey, sebab dalam udara kita ni kandungan oksigen dia bukan 100%. Okey, kalau ikutkan hanya 21% saja oksigen dan selebihnya itu adalah nitrogen lah. Okey, So kebaikan menggunakan oxygen concentrator ni adalah dia boleh hasilkan oksigen secara berterusan. Jadi anda tak payah nak takut kehabisan oksigen tu. Ha kalau anda pakai tangki oksigen, bila habis nanti kena refill kan. Ha so oxygen concentrator ni dia tak payah refill sebab dia hasilkan sendiri oksigen tu daripada udara. Okey. So oxygen concentrator punya mesin ni dia ada banyak jenis dan harga dia pun berbeza-beza. Okey, contohnya kalau anda tengok dekat Shopee dan Lazada lah kan, ada oxygen concentrator yang dijual dalam RM700. Okey, so mesin yang RM700 ni dia punya kadar aliran oksigen tu yang dihasilkan adalah antara 1 hingga 7 liter per minit sahaja. Okey. So, kalau anda perlukan oksigen pada kadar yang lebih tinggi, maka mesin oksigen konsentrator tu dia lagi bahai. Ada yang sampai ribu-ribu ringgit lah. Jadi, di sini saya bagilah sedikit pro dan con antara penggunaan tangki oksigen dan oksigen konsentrator ni. Okey, pertama adalah dia punya kadar oksigen. Okey. Tangki oksigen ni dia punya kadar tu adalah di antara 1 hingga 15 liter per minit. Maksudnya oksigen tu memang boleh keluar banyak lah. Okay, tapi anda kena tahu, lebih banyak oksigen yang keluar, maka lebih cepatlah tangki itu habis. Dan untuk refill tangki itu akan ada kos ikut jumlah mana yang anda nak refill. Okay, oksigen concentrator ni pula, kalau yang murah, kadar oksigen dia di antara 1 hingga 7 liter per minit saja. Dan macam yang saya cakap tadi, untuk mesin yang boleh hasilkan kadar oksigen yang lebih tinggi, dia akan jadi lagi mahal. Okay. Yang kedua pula, tangki oksigen ni anda boleh ubah kedudukan dia. Ha, kalau tangki yang kecil itu, anda boleh bawa ke mana-mana lah. Okay. Tapi oksigen konsentrator ni anda kena sambung ke plug elektrik. Ha, jadi limited sikit lah anda nak ubah dia sana sini kan. Okay. Yang ketiga pula kan, tangki oksigen ni anda boleh pakai berterusan sampai oksigen tu habis. Ha. Okay, maksudnya anda boleh buka yang eh, macam tu. Okay, tapi mesin oksigen konsentrator ni anda kena bagi dia rehat. Kadang-kadang anda kena tutup 1-2 jam gitu sebab dah ada kes oksigen konsentrator yang meletup dan terbakar bila dia guna secara berterusan tanpa henti. Okay. So jadi itulah dia sedikit sebanyak info tentang tangki oksigen dan oksigen concentrator untuk digunakan di rumah. Ha jadi semoga info ni membantu anda untuk memilih yang mana sesuai untuk kegunaan anda. Okey, itulah dia sedikit sebanyak maklumat tentang alat-alat, suplemen, barang-barang dan tips yang berguna dalam musim COVID-19 ni dan juga bagi mereka-mereka yang sedang pulih daripada kena COVID-19. Alright, so maklumat yang saya kongsikan dalam video ini, ini hanyalah sebagai rujukan untuk anda. Jadi sebelum anda nak beli ataupun ambil sebarang ubat dan suplemen, saya galakkanlah anda minta dulu pendapat doktor ataupun pakar perubatan. So, ok. Jadi, sampai sini dululah video kita pada kali ini. Jadi, sekiranya video ini mendatangkan manfaat kepada anda, maka janganlah lupa untuk like dan subscribe kepada channel Pendakwah Teknologi ini. Terima kasih kerana menonton video ini dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada episod yang akan datang. Assalamualaikum.